guys, tanpa buang masa, kita kasih setup dulu makanan dalam ni. Milo, Jumbo dan Malteser. Jom. Ada Milo, kita ada Malteser, blueberry and banana. Nak habis ke, boleh habis ke? Saya nak kena cuba dulu. Tengok. Oh my god. Tanpa buang masa, kita kena makan sekarang. Sebelum kita makan sebesar ni, apa, kita baca bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah mabarakan nafi marah sakana wakina azabana. Amin. Malteser. Your first bite. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap guys. Ini baru nama mukbang. Malteser.
Finally, I finished the big box of Cereal Milo and Malteser. Guys, I hope you give me a like and comment. Don't forget to share. Yang belum subscribe, tolong subscribe. Okay? Jumpa anda lagi di minggu akan datang. Assalamualaikum. Bye-bye.